Sejak kecil, Nabi Yusuf alaihissalam sudah menunjukkan tanda-tanda istimewa yang membuatnya sangat disayangi oleh ayahnya, Nabi Yakub alaihissalam. Kasih sayang ini sering ditunjukkan melalui perhatian lebih, termasuk hadiah sebuah jubah indah berwarna-warni yang membuat Yusuf kecil begitu gembira. Namun keistimewaan Yusuf tidak hanya terletak pada perlakuan ayahnya. Suatu malam beliau bermimpi sebuah mimpi yang luar biasa. Dalam mimpinya beliau melihat 11 bintang bersama matahari dan bulan, semuanya tunduk bersujud kepadanya. Ketika mimpi ini diceritakan kepada ayahnya, Nabi Yakub segera mengerti bahwa mimpi itu adalah pertanda akan keagungan dan kedudukan tinggi yang akan diraih Yusuf di masa depan. Beliau menasihati Yusuf agar tidak menceritakan mimpi tersebut kepada saudara-saudaranya, karena khawatir ia akan menimbulkan rasa iri hati. Sayangnya, kasih sayang Nabi Yakub yang lebih kepada Yusuf telah pun memicu api cemburu di hati saudara-saudaranya. Mereka merasa dianaktirikan dan merancang sebuah muslihat jahat untuk menyingkirkan Yusuf. Dengan berpura-pura mengajak Yusuf bermain, mereka membawanya ke sebuah tempat yang jauh lalu dengan kejam melemparkannya ke dalam sebuah sumur yang kering. Untuk menutupi perbuatan mereka, mereka melumuri jubah Yusuf dengan darah haiwan dan pulang sambil menangis, memberitahu ayah mereka bahwa Yusuf telah dimakan serigala. Di dasar sumur yang gelap, Nabi Yusuf yang masih kecil hanya mampu berserah kepada Allah. Tidak lama kemudian, takdir Allah membawanya keluar dari kegelapan apabila serombongan kafilah dagang yang sedang dalam perjalanan ke Mesir menemukannya. Mereka mengambil Yusuf lalu menjualnya sebagai hamba di pasar Mesir. Di Mesir, Yusuf dibeli oleh seorang pembesar bernama Al-Aziz. Di bawah jagaannya, Yusuf membesar menjadi seorang pemuda yang sangat tampan, cerdas dan berakhlak mulia. Namun ketampanannya menjadi ujian besar baginya. Istri Al-Aziz yang dikenali sebagai Zulaikha jatuh hati padanya dan mula menggodanya untuk melakukan perbuatan maksiat. Dengan keimanan yang teguh, Yusuf menolak godaan tersebut dan berlari untuk menyelamatkan diri. Dalam keadaan panik, Zulaikha menarik baju Yusuf dari belakang hingga terkoyak. Ketika Al-Aziz pulang, Zulaikha memfitnah Yusuf dengan menuduhnya coba menggodanya. Walaupun bukti menunjukkan Yusuf tidak bersalah, Al-Aziz, demi menjaga marwah keluarganya, memutuskan untuk memenjarakan Yusuf. Penjara menjadi tempat perlindungan bagi Yusuf daripada fitnah dunia luar. Di dalam penjara, kepribadian mulia dan kebijaksanaan Nabi Yusuf terserlah. Beliau bukan sahaja menjadi tempat rujukan bagi para tahanan lain, tetapi juga dikurniakan oleh Allah kemampuan luar biasa untuk menafsirkan mimpi. Suatu hari, 2 orang tahanan, bekas penjaga minuman dan penjaga makanan raja, datang kepadanya untuk meminta tafsiran mimpi mereka. Yusuf dengan tepat menafsirkan bahawa salah seorang akan dibebaskan dan kembali berkhidmat kepada raja, manakala yang seorang lagi akan dihukum mati. Tafsiran itu terbukti benar, menunjukkan anugerah istimewa yang dimiliki Yusuf. Beliau sempat berpesan kepada tahanan yang akan bebas itu agar menyebut namanya di hadapan raja. Namun pesanan itu dilupakan. Bertahun-tahun kemudian, Raja Mesir digelisahkan oleh sebuah mimpi aneh tentang 7 ekor sapi gemuk yang dimakan oleh 7 ekor sapi kurus, serta 7 tangkai gandum hijau dan 7 tangkai gandum kering. Tidak ada seorang pun ahli nujum istana yang dapat memberikan tafsiran yang memuaskan. Pada saat itulah bekas tahanan yang pernah bersama Yusuf teringat akan kemampuan luar biasa Yusuf. Beliau segera memberitahu raja tentang Yusuf, dan Yusuf pun dipanggil dari penjara. Dengan izin Allah, Yusuf menafsirkan mimpi itu sebagai pertanda bahawa Mesir akan mengalami 7 tahun masa subur yang diikuti oleh 7 tahun masa kemarau dan paceklik. Beliau turut memberikan solusi bijak untuk menyimpan hasil tuaian selama masa subur sebagai persediaan. Kagum dengan kebijaksanaan Yusuf, raja bukan sahaja membebaskannya tetapi juga melantiknya sebagai bendahara negara yang bertanggung jawab atas perbendaharaan dan bekalan makanan Mesir. Ketika masa paceklik tiba, banyak orang dari negeri-negeri jiran datang ke Mesir untuk mendapatkan bekalan makanan, termasuklah saudara-saudara Nabi Yusuf. Mereka datang menghadap bendahara negara tanpa menyadari bahawa lelaki berkuasa di hadapan mereka adalah adik yang pernah mereka buang ke dalam sumur dahulu. Setelah beberapa kali pertemuan yang menguji hati mereka, Yusuf akhirnya mendedahkan identitinya. Dengan hati yang lapang dan penuh kemaafan, beliau mengampuni segala perbuatan mereka. Momen yang paling mengharukan adalah apabila Yusuf dipertemukan kembali dengan ayahandanya, Nabi Yakub. Setelah berpuluh-puluh tahun terpisah, mimpi Yusuf semasa kecil akhirnya menjadi kenyataan apabila seluruh keluarganya, ayah, ibu, dan 11 saudaranya
menunjukkan penghormatan kepadanya. Nabi Yusuf terus memerintah Mesir dengan adil dan bijaksana, menjadi teladan pemimpin yang amanah dan pemaaf.